untuk kawan-kawan di Taman Mewah. Masa itu saya fikir, okey, saya ada ramai kawan arkitek, maka saya telah telefon kepada seorang kawan arkitek saya, namanya Saudara Tio. Dan Saudara Tio sebelum ini pernah membantu saya membina satu perpustakaan komuniti di Pekan Kuala Sepetang. Dia merupakan seorang lecturer architecture di universiti dan selalu bawa pelajar-pelajarnya datang ke Kuala Sepetang untuk membantu gerak kerja saya. Sebab dia tahu, walaupun Iling menang menjadi wakil rakyat di DUN Kuala Sepetang, tapi wakil rakyat pembangkang. Kerajaan Barisan Nasional tidak memberikan, mensalurkan peruntukan kepada kita. Maka kami gerak dengan semua kerja dengan dana-dana sendiri. Dan Saudara Tio telah datang ke sini, saya telah kumpulkan kawan-kawan di Taman Mewah dan kita bincang macam mana nak bina bilik gerakan ini. Dan sebab Iling tak ada peruntukan, maka saya tanya ada apa bahan material yang boleh diguna pakai. So orang kampung beritahu kita di sekitar sini ada banyak buluh. Maka kita telah adakan satu idea untuk membina satu bilik gerakan buluh. Dan semua ini berlaku dalam masa 2 minggu. Saya ingin mengucapkan tinggi-tinggi terima kasih kepada orang kampung di sini, kepada petugas-petugas pasukan saya yang bertungkus lumus, yang bersungguh-sungguh menjayakan projek ini. Mereka semua golongan pekerja, bekas tentera golongan pekerja. Dan setiap hari selepas waktu kerja, pukul 5:30 mereka kumpul di sini untuk membantu membina bilik gerakan ini. Dan mereka telah menjadikan ini semacam rumah mereka. Lepak sampai pukul 4 pun tak nak balik rumah. Tapi jangan risau, saya sudah bagi pesanan. Saya kata ruangan ini kita bukan saja untuk orang lelaki datang sini saja. Kita nak adakan banyak program community untuk orang wanita, untuk kanak-kanak juga boleh datang ke sini. Sama-sama kita nak membangunkan community ini sebagai satu kawasan yang lestari dan mampan. Boleh ke tuan-tuan dan puan-puan? Ini hasrat saya. Bagi saya, cara dan konsep gotong royong ini dengan idea yang kreatif, yang dinamik, kita boleh menukar nasib rakyat di Malaysia. Sebenarnya Malaysia, kita mempunyai potensi yang sangat besar. Tetapi apa yang kita kurang ialah kita tak ada pemimpin yang betul-betul peduli kepada rakyat, yang faham kesusahan hidup rakyat, yang boleh fikir macam mana kita nak membantu rakyat. Maka kita ada satu tawaran. Tawaran kepada orang kampung di Taman Mewah. Tawarannya ialah bagi satu peluang kepada Pakatan Harapan dalam 5 tahun ini untuk kita buktikan dan tunjukkan bahawa Pakatan Harapan kita boleh membantu rakyat. Boleh ke tidak, tuan-tuan? Apa salahnya kita cuba kerajaan baru? Kalau kita sudah bagi peluang kepada Barisan Nasional 60 tahun, apa salahnya bagi Pakatan Harapan 5 tahun? Kita telah tunjukkan prestasi yang cukup cemerlang di Selangor, di Pulau Pinang. Kalau dulu Barisan Nasional mengejek, mereka ketawa Parti Keadilan Rakyat pada tahun 2004, kita hilang semua kerusi sehingga satu kerusi saja, iaitu Pematang Pau. Mereka ejek kita, ini parti nyamuk. Tapi kita tidak kecewa, kita tidak putus asa dengan semangat ini, semangat yang nak berjuang dengan rakyat. Kita telah berjaya dan sekarang berdiri di sini untuk bersedia nak menggantikan Barisan Nasional pada 9 hari bulan Mei. Masa ubah sudah sampai.
kali ini jelas pilihan hanya satu saja. Kalau kita bagi undi kita kepada Barisan Nasional, ini bermaksud ini menyampaikan satu mesej kepada Barisan Nasional bahawa cukai GST boleh diterima. Maka mereka akan naikkan cukai GST dari 6% ke 9% ke 12%, mereka tak kisah. Tapi kalau kali ini tuan-tuan dan puan-puan, bagi peluang kepada Pakatan Harapan, kita sudah janji dalam manifesto Pakatan Harapan kita akan hapuskan cukai GST pada 9 hari bulan Mei. Saya rasa manifesto Pakatan Harapan kita telah jelaskan dan terangkan semua tawaran yang kita boleh sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saya menyeru sokongan daripada semua. Saya tahu nak jadi ADUN bukan kerja yang senang. Dalam 5 tahun ini, kita menghadapi pelbagai cabaran. Dan bagi saya, untuk bertanding nak jadi YB ini bukan sebab pangkat, tapi sebab satu tanggungjawab, satu amanah yang diberikan kepada saya, bahawa saya boleh menyumbangkan sedikit sebanyak untuk membantu rakyat. Maka sekali lagi saya menyeru kepada semua, boleh berikan sokongan, undilah Ah Chua Yiling pada 9 hari bulan Mei ini. Dan saya janji dengan cara 2 minggu kita boleh menjayakan projek Bilik Gerakan Harapan ini. Dengan cara yang sama, kita boleh menjayakan projek-projek rakyat di seluruh negara Malaysia. Dan saya harap sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan bagikan peluang supaya ruang yang istimewa, yang special ini, lepas 9 hari bulan Mei, Pakatan Harapan memerintah di Kerajaan Negeri Perak, saya akan bersama-sama dengan pasukan saya, kita merancang yang terbaik untuk orang di Taman Mewah, untuk membangunkan kawasan pinggir bandar, untuk menciptakan pekerjaan yang mempunyai pendapatan dan gaji yang tinggi untuk anak-anak muda kita, supaya anak muda kita mereka ada pilihan. Mereka boleh memilih duduk di kampung bersama dengan ahli keluarga mereka, tetapi mereka masih ada kerja. Sekarang ramai yang terpaksa meninggalkan ahli-ahli keluarga kesayangan mereka untuk mencari sesuap nasi di bandar. Maka saya tak nak berucap panjang sebab Datuk Presiden kita ada program lagi. Saya berasa cukup gembira beliau bersama dengan kita pada hari ini. Dan dengan ini sekali lagi saya ingin laungkan reformasi. Reformasi Pakatan Harapan. Kita mesti menang. Lawan tetap. Menang. Lawan sampai. Menang. Terima kasih Nandri Wanakam Sisi Tatia. Terima kasih YB Ling, Cik Chua Yiling. Dengan ini saya nak tanya kepada semua, boleh tak kita bagi undi pada 9 hari bulan ini kepada Cik? InsyaAllah. Dan kita yakin dan kita pastikan pada 9 Mei ini semua calon-calon Pakatan Harapan kita akan menang dan kita akan menjadi sebuah kerajaan yang baru, insyaAllah. Dan tanpa membuang masa lagi, majlis dengan segala hormatnya menjemput Presiden Pakatan Harapan Malaysia, Datuk Seri Wan Dr. Wan Azizah binti Wan Ismail, untuk ucapan dan memberi perasmian pelancaran Bilik Gerakan Harapan JDM Palma Taman Mewah di Don Kuala Sepetang. Dipersilakan. Reformasi! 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 Lawan tetap! Lawan sampai! Bismillahirrahmanirrahim. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya melancarkan Bilik Gerakan Harapan, Pakatan Harapan di malam ini. Terima kasih.
wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Saya dari pengacara majlis, calon Parlimen Bukit Gantang, Datuk Kudri. Calon Terong, Datuk Taharudin. Calon Bukit Lanjan, Elizabeth Jibong. Calon Kuala Sepetang, Chua Yiling. Saudara Tuan Muhyiddin, mantan Majlis Tindakan PAS dulu. Cikgu Lee Kim Sin, mantan Adun Kajang. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kui Lai Ping, Wang San Hao. Wargam, Yipri. Malam Alhamdulillah, pada malam ini saya sangat gembira dan pada malam ini saya teruja betul berjumpa dengan guru Saudara Anwar Ibrahim daripada MCKK, Tuan Syed Bakar Syed Salim. I'm very honored that you are here. Inilah guru Anwar Ibrahim di MCKK dulu. Saya merasa seruhlah, ya, merasa gembira dan bersahati. Cikgu, Tosa, you are here. Dan pada malam ini boleh saya bertengok ni bagaimana Chua Yiling membuatkan ini environmental friendly, menggunakan bahan-bahan yang baik. Saya tinggal ni, yang ini Elizabeth Wong, dia exco tau, kerajaan dulu, now caretaker exco, dan dia pun suka benda-benda yang environmental ni. Dia tahu tiap-tiap tapir di Selangor. Inilah Ellie Wong. Kita nakkan orang-orang anak-anak muda kita ni untuk menjadi adun, untuk menjadikan mereka yang bertanggungjawab, peduli pada rakyat, peduli pada environment, peduli pada persekitaran kita semua. Sebab apa? Saya selalu ingat Saudara Anwar mengatakan, kalau kita curahkan kasih sayang kepada tanah, to the earth, dunia ini, nescaya apa yang di langit akan curahkan kasih sayang kepada kita. Itu adalah dalam ayat Quran. That's how it is. Di malam ni kita nak kempen pelayaran umum nak datang 9 Mei. Dan tidak ada pilihan lain. Hanya dua saja. Pakatan Harapan ataupun BN. Kita pilih Pakatan Harapan. Kenapa saya kata begitu? Berapa kali saya dah katakan dalam nomination day, hari penamaan calon di rantau, di rantau di Negeri Sembilan, di tempat Adun Dun. Rantau ini adalah tempat untuk Menteri Besar Negeri Sembilan, dan disekat calon kita Dr. Sri Ram untuk masuk memberikan borang pencalonan ini, Mak Hassan, okay? Dr. Sri Ram calon kita melawan calon MB, calon UMNO, Datuk Mak Hassan. Dan apabila dia jadi begitu, calon kita tidak boleh menjadi calon dan kontes in the election. Tapi saya nak tanya, kenapa calon PAS tarik diri? Calon PAS tarik diri kerana ada, apakah ada pakat-pakat yang berkauting-kauting kat belakang tu? Masuk. Jadi itulah sebab saya kata tidak ada pilihan. Hanya Pakatan Harapan dan juga BN, pilihlah Pakatan Harapan. Tak ada pilihan lain lagi. Saya nak cerita dekat Pematang Pauh. Pematang Pauh ada tiga penjuru juga. Nur Aizah mewakili Pakatan Harapan, Zaidi mewakili Barisan Nasional UMNO, dan juga PAS. Nak type apa dia, nama dia apa tau. Lepas tu tunjuk kata tengok Zaidi tu calon UMNO boleh bagi suap menyuap nasi kepada penyokong PAS. Macam baru kahwin. Tak adalah, saya nak kata nasihat cerita je. Bukan saya buat cerita-cerita buat berdongeng. Tidak, ada gambar. Dia muat dalam The Star. Kalau tak percaya, pergi cari The Star. Dua hari sudah. Ini menunjukkan bahawa adalah apa yang kita tak boleh. Kita tak boleh kita ada konspirasi. Ini orang sepetang ni, kena panggil cakap. Tak payah.
payah nak nak kempen banyak-banyak kan. Dah tahu dah. Dah tahu dah. Dah tahu bagus. Dah tahu apa. Jangan lupa. Kita undi Pakatan Harapan. InsyaAllah ya. Sebab apa? Kalau pergi awal-awal. Awal-awal keluar. Undi. Undi Pakatan Harapan. Ni. Siapa sangka? Semua kita pakai yang ni. Pasal apa? ROS tak mau bagi kita register. Register Pakatan Harapan. Jadi kita pakaikan lambang ini. Dan saya berterima kasih kepada DAP juga yang tak pakai roket pada kali ini. Dan pakai juga mata, lambang mata kita, mata lebam Anwar Ibrahim. Dah tak lebam lagi lah, tapi dah masa dulu tu. Ini lambang, pasal apa? Makcik-makcik ya, asuh-asuh kata roket tak ada apa. Dia kata, oh ini Anwar, punya Anwar. Betul lah. Itu yang kita mahu, bahawa kesepakatan kita menunjukkan bahawa kita boleh mengganti biar Barisan Nasional. Dah lama dah. Kawan saya kata dah 60 tahun wajib bersara dah. Ya tu. Jadi sudahlah, bagi masa dah cukup lah. Kita tukar pula, tapi tak mudah. Kerana dia buat sepadan semula. Dia buat sepadan semula, Cuan Yiling punya pengundi pun dah hantar ke mana tak. Dia ke typing. Ini menunjukkan satunya dia tak boleh. Kawan man to man, fight. Betul tak? Betul! Lepas tu dia kata undi awal. Undi awal, undi post. Undi awal pula dekat Gopeng. Baru jumpa. 11 orang, nama sama, IC sama. So, IC sama, nama sama. Macam mana? Kalaulah nama sama, IC lain-lain, bolehlah kita. Okeylah, mungkinlah, betul. Ni sama IC, nama sama. Lepas tu lagi 30 orang pun undi post, undi awal. Ini kan tipu namanya. Memang dia pakai kecoh. Entah kau pun tak kecoh lah kan. Memang kecoh pun. Dah tahu macam tu, kita kena jaga betul dia. Hari mengundi tu jangan bagi dia pakai kecoh kita. Kita patut menang. Dan ini adalah untuk memberikan satu kemenangan. Bukan saja untuk kita rakyat, tetapi kalau Anwar Ibrahim keluar, bukan tapi lah, insyaAllah 8 hari bulan Jun dia keluar, kita bagi kemenangan Pakatan Harapan kepada dia. Boleh? Tengoklah, dia dah 11 tahun cikgu dalam 11 tahun dalam penjara. 2 tahun masa dia student. Kenapa dia masuk 2 tahun? ISA ni kemunting lah juga. Untuk membela nasib petani-petani di Baling. Lepas tu 6 tahun. Tak apalah, Dr. Mahathir kata tak apalah. Dia kata sorry lah, tak apalah kot. Dia nak tukar. Sebab apa? Salah satu poin saya. Kalau tu Dr. Mahathir, saya tanya juga. Kita memang kontroversi. Siapa-siapa yang ada dan lalui reformasi 99, kita kena tembak dengan gas pemata, pening mata, lari nak pergi, nak mampu, nak nafam, tak boleh. Itu kita ada terasa. Saya cakap, Tun, kita memang orang reformasi, memang ada kontroversi. Tetapi dia kata, saya Presiden UMNO 40 tahun, saya tinggalkan UMNO. Kalau kita nak pilih UMNO, tosah tebiang lah ikut lagi UMNO tu. Tosah pilih lagi BN, boleh tak? Boleh! Sudahlah, kalau Tun nak teman dia pun nak tinggalkan BN, tak tinggalkan UMNO. Kita nak buat apa lagi, nak tunggu Tok Sah tu pilih lagi dah. Mereka tak sama dah, mereka dah tertukar dah. UMNO sekarang tak peduli langsung. Kerana dia buat hutang, hutang dia joli, jolo mana ke, binat kapal mana, mujuklah Indonesia tangkap. Lari tak mengaku. Allah, tak gelap pula betul-betul lah Tok. Dia lah dia kata, nak buat apa nak pilih lagi BN ni. Kita bagi kat dia lama dah, tapi tak mudah. Sebab orang yang dalam kuasa sekarang tidak akan melepaskan kuasanya. Kerana dia pegang kuasa, dia ingat kuasa itu boleh kebal. Menjadi dia kebal. Tetapi rakyat boleh, boleh memilih. Dia kata kalau tak ada UMNO, Melayu mati. Mananya, siapa yang sekarang berjaga UMNO? Jaga Melayu. UMNO lah jaga Melayu, apa jadi? Hutang negara bertimbun. GST kena bayar, nak bayar hutang. Kalau GST dia dikutip, bagi kat kita beasiswa. Saya dulu busuk-busuk Malaysia, tak jumpa lagi minyak. Saya dapat beasiswa, boleh keluar Bay Island, balik cakap orang putih. Jangan bagus dengan at least ada a little bit of accent. Tetapi tak amal pula, amal macam dia. Tetapi sekarang ni, kita ada minyak.
kita ada kelapa sawit, kita ada macam-macam hasil maksum. Kita PTPTN. Kau tak bayar PTPTN, dah kena apa tu blacklist. Depa yang bayar ni hutang negara bertimbun tu, kenapa tak blacklist? Kenapa anak-anak kita yang nak belajar, yang mempunyai masa depan yang lebih baik, yang boleh kita bawa ke tengahkan, mana-mana cuai ini boleh buat macam ni, ya? Anak muda ada idea, ada keberanian, jangan sia-siakan masa ini untuk pilih anak muda di sini. Semua yang bertanding, boleh tak? Berilah peluang, berilah kemudian bertanding peluang. Dan juga kalau bagi dan sekarang Tuan Dr. Mahathir bersama-sama kita, kita melihat bahawa ada pengalaman yang lama dan dia katakan dalam viral yang lama, ya, YouTube yang viral sekarang ni, untuk nak betulkan kesalahan-kesalahan yang lampau. Bagilah chance, bagilah peluang. Saya mohonlah tiap kita, each vote counts. Tiap-tiap undi tuan-tuan dan puan-puan berharga sangat untuk masa depan kita bersama. Inilah yang kami harapkan, yang kami idamkan, yang kami inginkan. Janganlah GST dan dia kata Melayu ni, Melayu akan hilang. Macam mana? Yang jaga sekarang pun Melayu UMNO. Dah teruk dah. Lepas tu, satu saja nak kata, ni semua Cina ambil lah. Habislah Cina DAP dah habis lah, tutuplah kita ni, Melayu tak boleh apa dah. Di air hitam, DAP, di ujung tong, bawah Pakatan Harapan punya logo, bertanding, bubuhlah satu banner, bukan banner, apa tu, billboard. Bubuh dengan gambar Tuan Dr. Mahathir. Potong. Potong. Semua potong. Tangan sampai. SPR tak kerja. Pergi potong lah tu. Tangan sampai lah. Lepas tu. Sampai lah. Dekat Bayan Baru. Sim the Sim. Bubuh gambar Anwar Ibrahim. Potong. Tapi gambar Leo Tong Lai dengan Presiden Xi Jinping ada pula. Itu siapa yang kata-kata dikuasai China? Inilah kita nak tunjukkan. Jangan ditakut-takutkan, dimomok-momokkan bahawa kita ni di bawah telunjuk DAP, semua DAP, semua Cina ambil, semua Melayu tak ada mana. Yang duk jagalah ni Melayu lah. Ha. Melayu. Dan marah je jadi macam mana? Tabung haji, takkanlah Cina jaga tabung haji. Sudah betul-betul semua tu bagilah nak kita menunggu Pakatan Harapan, boleh tak? Boleh. Itulah yang saya dah habar. Pakat tu lah, saya pun nak kena pergi pandang tengah lah. Perabak dah dulu dah tukar. Tosahlah tukar. Tosahlah bagi balik kami. Tukarlah balik. Ya betul. Tapi saya jadi dah, kita biasa tukar. Selangor. Selangor tanya Ali. Macam-macam kita bagi. Selangor insyaAllah. Kita Pakatan Harapan akan terus memegang Selangor. Sebab apa? Selangor ni senang je. You nak pilih Pakatan Harapan, you pilih Pakatan Harapan. You nak pilih UMNO BN, you pilih Jamal yang pakai tolak tu. Jamal. Kita senang je, visual kita senang, mudah. Jamal. Tak ada pilihan lain lah. So itulah yang saya nak sampaikan. Guys, bila hari bulan, jangan lupa keluar undi Pakatan.